coklat bang. Bang, ini lho kan ganteng bang. Oh, ini lagi dalang Adefani. Tung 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 tung. Ingkem pan aja wewel lo. Ana. Ana meren bo kena terate. Eh. Iya. Lu kan ada problem. Adefani. Sampun, dia sampun. Enggak lucu, Mbak. Sampun.
Adefani. Ndrek, Mbak. Mbak, tapi Mbak. Tuan-tuan. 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 Apa ini? Tuan-tuan. Oh, ami, belalang kuku.